Y86 alat baiki tapak IC segi 4 adalah alat sokongan penting bagi juruteknik yang kerap membaiki telefon bimbit dan papan litar. Mereka bentuk padat dan ringan. Alat ini diperbuat daripada logam berkualiti tinggi yang tahan haba dan tahan lama. Membantu menstabilkan tapak IC segi 4 dengan tepat, mengurangkan risiko kerosakan semasa proses pembaikan atau penyolderan. Ia digunakan untuk pelbagai jenis peranti elektronik. Y86 bukan sahaja menjimatkan masa tetapi juga meningkatkan ketepatan kerja. Pilihan ideal untuk mereka yang mementingkan